Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Dominasi Melayu dalam sektor awan bukan masalah, kata Anwar Ibrahim. Kerajaan Perpaduan tidak melihat isu dominasi kaum Melayu dalam sektor perkhidmatan awam sebagai satu masalah ketika ini, kata Anwar Ibrahim. Berhubungan dengan itu, Perdana Menteri memaklumkan pentadbirannya tidak akan mempertimbangkan cadangan timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang II, Dr. P. Ramasamy, yang meminta kerajaan melakukan reformasi dalam sektor perkhidmatan awam supaya ia tidak lagi hanya didominasi orang Melayu. Anwar menegaskan cadangan Ramasamy itu hanya pandangan peribadinya dan tidak mewakili pendirian DAP atau mempengaruhi Kerajaan Perpaduan dalam memutuskan dasar berkaitan. Itu pandangan peribadi dia, kalau perlu timbang, kita timbang, tapi itu bukan pandangan DAP. Tapi kita jangan melarang orang bercakap memberi pandangan, boleh, tapi ia tidak mempengaruhi keputusan DAP dan tidak mempengaruhi keputusan kerajaan, katanya. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan Majlis Pelancaran Skim Keselamatan Sosial Suri Rumah dan Karnival Kerjaya di Pusat Convention Kuala Lumpur hari ini.